pertukaran tunai bagi baucer bantuan sara hidup BSH tidak terhad hanya di Bank Simpanan Nasional sahaja. Jelas Timbalan Menteri Kewangan Dato' Insinyur Amiruddin Hamzah, pertukaran baucer BSH kepada tunai boleh dilakukan di mana-mana bank di seluruh negara. Soalan itu dibangkitkan Senator Zaidi Suhaili yang menyatakan ada penerima BSH di Sarawak terpaksa menunggu di bank BSN bagi menukar baucer berkenaan, memandangkan hanya di BSN sahaja mereka boleh menukar baucer berkenaan. Kadang-kadang maklumat yang diberikan itu tak tepat. Kadang nama kalau silap sikit je, satu alfabet silap, ataupun account number dia yang dulunya silap, dengan sendirinya kita akan auto create account baru bersama dengan Bank Simpanan Nasional, sebab BSN ini di bawah kawalan kita. Jadi itu yang berlaku, bukan hanya satu bank saja dibenarkan. Kalau dulu dia pernah dengan CIMB Bank, bila dia re-register, namanya betul, nombor akaunnya betul, dia akan terus terima dengan banknya yang terdahulu. Jelas beliau, pada pemberian BSH fasa pertama Mac lalu, ada sebahagian penerima ketua keluarga lelaki tidak membelanjakan wang berkenaan kepada ahli keluarga. Disebabkan itu, pemutihan dilakukan dengan memperbaharui beberapa syarat bagi membolehkan BSH diberikan kepada golongan isteri. Proses berkenaan memerlukan akaun BSH dikemaskini, dan sekiranya maklumat yang diberi tidak tepat, akaun baharu akan dicipta secara automatik di bawah BSN. Tambah Dato' Insinyur Amiruddin, bagi penerima BSH yang berada di pedalaman Sabah dan Sarawak yang sukar untuk ke bank, BSH diberi secara tunai kepada penerima.